Terdahulu semasa berucap dalam majlis tersebut, Datuk Patinggi Abang Zuhari berkata, Kerajaan Sarawak kini sedang mengkaji formula baru untuk melahirkan petani berteknologi tinggi yang cekap melalui pendekatan modal teroka atau venture capital. Menurutnya, kalau ini berlaku, bermakna gaduan Sentek akan menjadi petani yang menggunakan teknologi, termasuk kerajaan akan membina laluan tali air dengan baik untuk penanaman padi dan tanaman lain. Dalam majlis amatut berlangsung pelancaran maskot Sentek iaitu Probo dan Probi, pertukaran MOU di antara Sentek bersama 12 rakan kongsi strategik mereka seperti Universiti Teknologi Sarawak UTS, Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS dan lain-lain serta penyampaian sijil kepada 1,827 graduan Sentek.